Adakah anda memerlukan sebuah laptop yang berkuasa setaraf komputer desktop? Wang bukan suatu ukuran. Mungkin laptop terbaru daripada MSI ini boleh memenuhi kehendak anda untuk sebuah pengganti desktop yang tidak memakan tempat yang terlalu banyak. Anda bersama saya Nazrin dan pada hari ini saya akan mengulas mengenai salah sebuah daripada laptop terbaru daripada MSI iaitu MSI GE633 VR Reader. Laptop ini salah sebuah daripada siri gaming laptop yang berkuasa dari MSI dan ia menghadir dengan komponen-komponen yang membuatkan banyak komputer di luar sana kelihatan seperti mesin yang murah. Laptop GE63 VR ini menggunakan chip pemprosesan Intel Core i7 generasi ke-7 dan hadir dengan memori DDR4 sebanyak 8GB dan juga menggunakan gabungan storan SSD NVMe dan juga cakera keras dengan muatan storan yang besar. Teknologi storan SSD yang digunakan di dalam laptop ini dinamakan Super RAID 4 dan ia menggabungkan dua SSD NVMe untuk memaksimalkan potensi kelajuan slot PCIe 3.0 yang digunakan. Dari segi grafik pula, laptop MSI GE63 VR ini menggunakan kad grafik Nvidia GeForce GTX 1060 6GB, salah sebuah kad grafik yang cukup berkuasa di pasaran sekarang. Kad grafik ini dipadankan lagi dengan paparan skrin IPS LCD bersaiz 15.6 inci dengan resolusi Full HD yang memperbaiki masalah skrin tearing. Rangka laptop GE63 VR ini pula diperbuat daripada aluminium dan ini bukan sahaja membuatkan reka bentuk laptop ini kelihatan segak tetapi membuatkannya tahan lebih lasak juga. Bukan itu sahaja, laptop ini mempunyai paparan kekunci yang direka oleh SteelSeries dan ia mempunyai sistem pencahayaan LED RGB yang boleh diubah suai melalui perisian. Dari segi I/O pula, laptop ini hadir dengan beberapa port USB yang mempunyai lampu LED berwarna merah yang memudahkan pengguna untuk mencucuk peranti USB mereka kepada laptop ini. Untuk output video pula, laptop ini juga mempunyai sebuah port HDMI dan mini display port yang membolehkan pengguna untuk menggunakan monitor berasingan untuk memanjangkan paparan. Sepanjang pengalaman kami menggunakan laptop MSI GE63 VR ini, pada pendapat kami, laptop ini cukup bagus sekali sebagai pengganti desktop dan juga mesin yang digunakan khusus untuk permainan komputer. Prestasi laptop ini juga cukup hebat sekali dan kami boleh katakan bahawa laptop ini tidak pernah sekali menghadapi masalah selemasa. Akan tetapi, satu kekurangan buat kami di sini ialah kipas penyejuk Cooler Boost 5 ini berpusing dengan cukup bising apabila bermain permainan komputer pada resolusi yang tinggi. Ini merupakan satu kompromi yang perlu diterima untuk bermain permainan komputer yang lancar pada resolusi tersebut. Berita baik di sini ialah penyejuk Cooler Boost 5 ini menyejukkan komponen-komponen ini dengan cukup baik dan tidak menyebabkan kawasan rehat tangan dan papan kekunci menjadi panas. Laptop ini juga dilengkapi dengan sistem pembesar suara dengan teknologi Nahimic Audio Enhancer dengan DACESS Saber yang cukup lantang. Dan pembesar suara ini sangat sesuai untuk digunakan untuk pelbagai senario seperti menonton video, mendengar lagu dan juga bermain permainan komputer. Satu lagi ciri menarik pada laptop ini ialah kebolehan untuk mengoverclock GPU dengan teknologi MSI Shift yang membolehkan anda menambah baik prestasi kad grafik laptop ini dengan satu butang sahaja. Mode-mode yang terdapat melalui MSI Shift ini termasuklah Eco Mode, Comfort Mode, Sport Mode dan juga Turbo Mode. Bercakap mengenai perisian pula, laptop MSI GE63 VR ini juga mempunyai perisian Dragon Center di mana pengguna boleh mengubah suai ciri-ciri laptop ini. Termasuklah warna dan corak LED papan kekunci, kelajuan kipas penyejuk Cooler Boost 5, kebolehan overclocking MSI Shift dan lain-lain lagi. Laptop ini kini berada di pasaran untuk harga RM6,799 dan jika anda mahukan sesuatu yang lebih berkuasa, anda juga boleh mendapatkan laptop yang sama dengan kad grafik Nvidia GeForce GTX 1070 untuk sebuah laptop yang lebih berkuasa berbanding kebanyakan komputer desktop hari ini. Sekian sahaja daripada saya, majulah teknologi untuk negara.